Homestay Memoy Medina Az-Zahra Lot 10196 dalam Dahlia. Kampung Baru Kertih sah? Eh? Ya. Kampung Baru Kertih. Kampung Baru Kertih sini. Ya. Ah, Kampung Baru Kertih. Ha. Memang. Sombe ah. Mula-mula kita masuk. Kolam renang dulu. Siap ada kolam renang ni. Kolam renang ada. Siapa yang minat ha berenang ni? Okey. Kolam renang. Siap, siap makan tu. Sedih makan tu. Ni untung eh. Ni kuah tu pelabak tu. Berapa sat semalam? Sini. Satu malam berapa? Oh, tak tanya lagi. Jadi saya ekar bawah sebab tak tanya lagi tuan dia. Berapa ratus satu malam? Oh, ni ni. Ni, ni, ni. Oh, boleh naik atas. Ui. Asyik tengok naik sekali. Ketua naik eh. Hah? Eh, ye gedok ni. Ya. Lo tu? Hah? Gedok air tiang ke tiang. Hah? Weh, kau sini dah. Hi. Oh. Oi. Takut saya nak naik. Tengok tak tu. Tak naik atas dah habis ah. Oh. Atas pun ada. Loteng, loteng. Ada loteng. Oh. Oh, ni. Haa, loteng. Haa, loteng. Ada loteng atas. Saya dah naik atas, takut. Oh. Tu, petang-petang berehat tu. Minum air petang. Sedap. Saya. Lepas ni kita masuk dalam rumah. Kita tengok. Ha. Okey. Ni pokok bulu ha. Ha, rimbun. Pokok bulu. Ini bilik benda ni? Ini bilik apa? Sauna? Sauna. Oh. Western punya itu. Hmm. Western setting ni. Dia pun cari sui. Thank you.
Assalamualaikum. Oh. Tak balik dah. Dengan TV besar. Skrin ha, 64 inci. Ha. Ha? Suih nak berjari. Memang selesai lah ni. Ni bilik apa? Bilik utama. Ni bilik. Tu dia. Duduk tu. Tak apa. Duduk lah. So ni bilik air dia. Siap tuala semua dia bagi. Tuala pun dia bagi. Ini bilik apa? Bilik semayang. Gelap sikit. Ini bang gosok dia. Satu lagi bilik. Ni pintu ke dapur. Pintu tu ke dapur. Dua bilik besar. Ni. Corner dia, kipas dia. Dah di mana dah nak kata esok dia cari-cari. Oh, dia lalu nanti. Mana
Roti dibangkan. Bayang. Apa ni? Roti bayang. Kalau yang diyakini oleh masyarakat dan yang sebelah ada tarikan ada. Kena ada vision macam tu. Ini kuah kari kambing cheese. Kari kambing gali. Kambing gali. Ke roti gali. Salah. Oh, ni kari kambing. Okey. Ni roti payang gali. Ha, sapu majerin special tu. Ha. Ustaz Ahli dah. Nama kedai ni? Ni. Oh, ni kedai. Roti payang. Roti cheese tari. Nama kedai roti payang ni. Kampung depan apa? Depan masjid Teku Mizan, kampung Kampung Baru Kertih. Kampung Baru Kertih. Promosi tu. ID talk ni. Lepas tu ID talk ni. Abang Haji saya guna ID talk. Dalam dia ada lemon, halia serai. Hebat ni. ID talk bawang dengan roti payang gali. Kari kambing. Okey. Saya rasa dulu kari kambing ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kambing. Oh, sedap-sedap. Kari dia. Keras ah, keras. Kari dia keras. Kambala. Okey, sekarang saya rasa ni tengok roti dia lembut Okey, roti dia. Dia punya. Okey. Pada ini boleh bangun pada ini. Ni cheese benar. Cheese tarik. Itu. Ada. Aku tarik gitu je. Dia kena tarik. Tarik jadi cheese dia jadi panjang. Gitu. Tak, ni nak buat dia. Hai. Roti cheese tarik tu. Roti cheese tarik tu. Tarik. Itu. Roti cheese tarik. Promosi. Roti cheese tarik. Itu dia. Tarik menarik. Okey, kita sambung semula. Kita kena tahan tu tanpa DE tu. Sebab antara break record kena tahan. Sambung semula. Cikgu punya tadi. Kodoh tak ada tahun depan je. Sebab Anang duduk letak di sana. Kita mesti ada salah satu sekolah benchmarking lah untuk sama dia tu. Dan sekolah kerajaan lah. In-house term 4 kali setahun kita buat ni lah apa lah. Tapi orang ni buat betul. Roti bayang ni. Yang lain si dia sapu majerin. Dia sapu majerin. Untuk subjek lah. Biasa sapu majerin. Ini sapu majerin. Antara subjek hak antara lemah baru ni. Subjek apa? Subjek of yang sebab kumpulan kecil dah buat diskusi dengan orang dia BSC Professional Learning Community. Kata cadangan yang baik tak pun awak lagi. Contohnya, katalah dapatan kita masa waktu masih selat anak tu, anak kata dapatan tu. Kalau cikgu tu dah satu-satu tahap, anak nak tingkatkan lagi dia punya kemahiran. Contohnya,
dalam kita mengajar tu, cikgu tu sedar kopi dia. Penuh alang dia bagi. Tapi kosong buat telur tak, eh? Oh. Lepas tu? Ah, sabar. Kita mandikan dia dulu. Oh. Ah, saya mandi dulu. Secepat. Cepatlah kami, ya. Mandikan dia dulu. Okay. Roti lele. Lele special. Oh, roti lele special. Nanti kita tambah. Okay, siap. Okay.